yang dimuliakan Tuan Pengerusi Majlis, yang saya hormati barisan para hakim yang bijak lagi bestari, yang saya kagumi penjaga masa yang setia menghitung waktu, yang saya kasihi hadirin dan hadirat sekalian. Sebelum mulut membuka kata, sebelum lidah mengatur bicara, izinkan saya merangkapkan sebuah pantun yang berbunyi, dari Seremban pergi Melaka, menaiki kereta. Assalamualaikum pembuka bicara, Bismillahirrahmanirrahim pemanis kata. Okey, tidak sikit nama berita, ni hao ma, apa kabar semua? Berdirinya saya di sini bukanlah untuk membuang masa para hadirin dan bukan pula mengalunkan lagu irama, tetapi berdirinya saya di sini adalah untuk menyampaikan sebuah syarahan yang bertajuk Pemimpin yang Adil. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, terdapat 7 golongan manusia yang kelak mendapat naungan Allah, di mana hari yang tiada lagi naungan melainkan naungannya. Mereka itu ialah: pertama, seorang pemimpin yang adil; kedua, seorang pemuda yang hidupnya terus-menerus beribadah kepada Allah; ketiga, seseorang yang hatinya telah tertambat pada masjid-masjid; keempat, 2 orang yang berkasih, berkumpul dan berpisah kerana Allah; kelima, seorang pemuda yang diajak untuk berbuat zina oleh seorang wanita, lalu ia menjawab, sesungguhnya aku takut pada Tuhanku Allah SWT. Keenam, seseorang yang memberi sedekah dengan rahsia sehingga tangan kirinya tidak mengetahui apa yang telah disedekahkan oleh tangan kanannya. Ketujuh, seseorang yang mengingati Allah dengan membaca zikr Allah di waktu sendiri hingga menitiskan air mata. Hadis di atas menerangkan tentang golongan-golongan manusia yang akan kelak mendapat naungan Allah di hari akhirat. Menurut para ahli hadis, naungan bermaksud perlindungan atau penjagaan Allah di padang mahsyar. Di saat matahari begitu menyala dan berjarak sejengkal dari atas kepala, Allah memberikan perlindungan kepada ke-74 tersebut daripada ganasnya panas matahari. Salah satu daripadanya adalah pemimpin yang adil. Menarik untuk kita kaji. Seorang pemimpin yang adil diletakkan dalam aras yang pertama daripada ke-7 kelompok tersebut. Hal ini paling tidak mengindikasikan betapa pentingnya kepimpinan yang adil dan betapa perlunya good governance, iaitu pemerintahan yang adil, bersih lagi amanah. Jika kita mengkaji Al-Quran secara cermat, keadilan merupakan salah satu daripada nilai pokok dalam ajaran Islam dan merupakan ukuran yang tertinggi dalam sesebuah masyarakat. Terdapat beberapa ayat yang menyeru kepada penegakan keadilan. Bahkan terdapat satu ayat yang menyatakan bahawa keadilan adalah lebih dekat dengan takwa. Dalam surah Al-Ma'idah ayat 8 yang bermaksud, hai orang-orang beriman, tegakkanlah keadilan menjadi saksi kerana Allah. Janganlah rasa benci menolong kamu berlaku tidak adil. Berlaku adillah kerana ia lebih dekat dengan takwa. Keadilan yang diserukan Al-Quran pada dasarnya mencakup dalam bidang ekonomi, sosial dan lebih-lebih lagi dalam bidang hukum. Seorang pemimpin yang adil akan memandang dan memperlakukan semua manusia sama di depan hukum tanpa memandang bulu. Hal inilah yang telah diperintahkan Al-Quran dan dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Dan dalam surah An-Nisa ayat 135 yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu orang-orang yang benar menegakkan keadilan, menjadi saksi kerana Allah, biarpun terhadap dirimu, ibu bapamu, maupun kaum kerabatmu. Jika ia kaya atau miskin, Allah lebih mengetahui masalahnya. Dalam sebuah kesempatan, seorang wanita daripada suku Mazhul dipotong tangannya lantaran mencuri. Kemudian keluarga perempuan itu meminta kepada Usama bin Zaid untuk memohon kepada Rasulullah agar perempuan itu dibebaskan. Rasulullah sangat marah. Lalu baginda mengingatkan bahawa kehancuran masyarakat sebelum kita adalah disebabkan oleh ketidakadilan hukum seperti kata-kata mutiara Ali bin Abi Thalib yang bermaksud, sesungguhnya Allah akan melindungi negara yang menegakkan keadilan walaupun ia kafir, tetapi tidak akan melindungi negara yang zalim walaupun ia muslim. Inilah mengapa dalam perspektif politik Ibn Taymiyah, keadilan akan selalu menjadi pemenang walaupun bersanding dengan
masyarakat yang tidak memiliki komitmen yang kuat akan masyarakat yang tidak memiliki komitmen yang kuat belum boleh digolongkan sebagai masyarakat Muslim atau Muslim society walaupun dia mengaku demikian. Seorang pemimpin yang tidak memiliki komitmen yang kuat untuk berlaku adil, berjujur, terbuka serta transparansi akan diancam Allah tidak akan mencium bau syurga. Jadi jangankan menikmati syurga, mencium bau dan mendekatinya saja sudah tidak diizinkan. Seperti dalam sebuah hadis yang bermaksud, barang siapa yang melihat kemungkaran, maka hendaklah ia mengubahnya dengan tangannya, dan jika tidak mampu, maka ubahlah dengan lisannya, dan jika ia tidak mampu, maka ubahlah dengan hatinya. Dan itulah selemah-lemahnya iman. Dalam konteks sesebuah negara, sudah saatnya semua lapisan masyarakat, terutamanya masyarakat Muslim, bersatu padu berupaya untuk mencipta suasana good governance atau pemerintahan yang adil, bersih lagi amanah sebagaimana yang dianjurkan oleh Al-Quran dan As-Sunnah. Sebelum saya mundur diri, saya ingin menyajikan tuan dan puan dengan dua rangkap pantun. Sungai disusun sehari-hari, hari gelap menangkap ikan. Saya menyusun